Assalamualaikum semua. Nama saya Nazrin Shah. Dalam episod kali ini, Cuba Buat, kita akan bercakap tentang Canva. Apa itu Canva? Canva itu free untuk semua orang boleh pakai untuk edit video, buat logo ke ataupun buat infografik, semua boleh. Tapi dalam segmen hari ini, kita akan cakap pasal video. Video dalam Canva. Dalam Canva punya video, dia ada banyak untuk video biasa, Facebook video, video message, mobile video, YouTube video dan video collage. Apa bagusnya dalam Canva ialah sebab dia ada banyak template untuk buat introduction ataupun outro untuk video kita. Kita boleh pilih macam contohnya kita akan pilih yang ni untuk intro kita punya video. Kita dah boleh nampak di sini. Kita boleh play untuk tengok okey ke tak, ataupun kalau macam tak okey kita boleh tukar ambil yang ni ke, ataupun contoh ambil yang ini. Lepas tu kita akan cuba upload video. Cara upload video senang ya, tekan upload media dan pilih saja video yang ada kat dalam folder yang ada video tu. Saya ambil yang ni, kita akan drag saja letak dekat dalam ni. Lepas tu kita boleh juga macam video lain, kita boleh trim ataupun split video. Contohnya untuk split, kita kena pergi dekat video mana kita nak, kita klik, kita left click, lepas tu right click, and then kita tekan split page ataupun tekan S untuk split page. Lepas tu video kita akan split. Kita juga boleh buat dalam transition untuk video kita, bagi nampak macam ada action sikit, nampak cantik. So kita boleh ada, dia ada macam-macam transition untuk kita yang telah siap. Dia ada dissolve, kita boleh tengoklah macam mana kita nak. Ini ada slide, ada circle wipe, and then ada line wipe, match move, stack. Kita akan ambil ni ya, dissolve lah. Lepas siap semua video, kita akan share ataupun download video. Kalau share video ni, kita boleh share kat kawan-kawan kita. Kalau nak download video, kita tekan download, and then MP4, all pages. Lepas tu tekan, kita dah boleh. Okay, itu saja untuk segmen kali ini. Saya harap anda boleh menggunakan Canva untuk video editing. Terima kasih.